warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh rakyat Malaysia, saya ingin mengajak agar rakyat semua mematuhi perintah kawalan pergerakan, iaitu jangan keluar rumah jika tiada keperluan penting. Saya juga minta batalkan hasrat untuk balik kampung. Jangan berkumpul atau menghadiri sebarang aktiviti sosial di luar rumah. Kepada ibu bapa pengantin, saya nasihatkan tangguhkan dulu majlis kenduri sehingga keadaan beransur pulih. Saya nasihatkan juga agar rakyat jangan panik kerana bekalan barang keperluan telah dijamin cukup oleh pihak kerajaan. Rakyat juga jangan suka menyebar berita palsu. Dan yang paling penting, jagalah kebersihan diri. Kerap membasuh tangan, guna hand sanitizer dan pakai topeng muka serta amalkan penjarakan sosial ataupun social distancing. Marilah kita bersama memainkan peranan membantu membendung wabak ini, insya-Allah. Pastikan anda duduk rumah, kekal tenang untuk kita hapus COVID-19.